Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Rosma terima barangan mewah daripada 48 vendor di 14 bidang kuasa. 1MDB mendakwa Rosma Mansur adalah penerima barangan mewah yang dibeli dengan dana US$346 juta antara 2010 dan 2014. Dana kekayaan negara Malaysia yang bermasalah itu mendakwa bahawa barangan mewah berkenaan diperolehi daripada 48 vendor berbeza di 14 bidang kuasa berbeza. Ini dinyatakan dalam pernyataan tuntutan 1MDB dalam saman US$346 juta terhadap isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak yang kini di penjara. Pernyataan tuntutan itu difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Selasa lalu, kira-kira 4 minggu selepas writ saman difailkan pada 9 Mei lalu. Plaintif pertama 1MDB mendakwa bahawa bayaran untuk barangan mewah itu yang didakwa diterima oleh defendant pertama Rosma dibuat dengan dana yang diselewengkan dalam 5 fasa penipuan yang didakwa dengan wang itu bertujuan untuk digunakan untuk pelaburan. Antara tempoh 2010 dan 2014, 8 entiti yang berdaftar dalam bidang kuasa luar pesisir termasuk pada masa yang penting, plaintif ke-7 hingga ke-11 secara kolektif entiti yang membayar luar pesisir membuat 320 bayaran berjumlah US$346 juta kepada 48 vendor berasaskan barangan mewah yang berbeza, kurang daripada 14 bidang kuasa. Bayaran-bayaran ini telah dibuat untuk pembelian barangan mewah oleh dan bagi defendant pertama dan barangan mewah ini telah diterima oleh defendant pertama.